Dia punya mudik tu kuat tu. Yang dia juga. Yang Disney mana? Disney. Apa bukti aku dia buat? Tapi. Oh, dia tak? Oh. Kau dia kan? 2 minit. Eh, Zana. Sibuk je hang. Buat apa? Mesti tadi dia rakam bontok aku tak guna. Hai, Pura. Daniel lah, siapa ni? Jom, mesti dikuat sana. Oi! Thank you guys, don't forget to subscribe, dance, watch out.